pelakon wanita prolific. Calon-calonnya saksikan itu. Pelakon wanita prolific. Tak dapat dibayang. Emma Maembo. Felt like no one could hear me. Wanted to belong here. Something felt so wrong here. So I pray. Telenovela. Penerimanya adalah Emma Maembo. Emma Maembo. Take a risk, take a chance, make a change and break away. Da-da-da-da-da. Dania, Emma. Ini siapa yang bagi tahu teknik ni? Yang amat berbahagia, Datin Panopestri Rosmah Mansur. Beliau terdapat hadir pada ini pada malam ini. Beliau menyampaikan salam buat semua hadirin dalam malam anugerah telenovela. Hai, assalamualaikum semua. Just want to say thank you kepada semua judges yang buat saya jadi datu telenovela. Terima kasih. Saya dapat 2 award. Yeay, thank you. Thank you so much. Onto what it takes till I touch the sky. Make a wish, take a chance.